And welcome to the Frog Connected Classrooms SPM series. Selamat pagi dan selamat datang kepada Frog Connected Classroom siri SPM. Do share your experiences and photos of this session using hashtag FrogCC. And to our live viewers, kepada yang menonton, you can submit to us your questions through the Q&A app or on our event page. Just leave your comment and we shall try to answer your questions too. So today with us, we have Dr. Shukri Abdullah, a motivational speaker. Dengan kita hari ini adalah pakar motivasi Dr. Shukri Abdullah. Dia mantan Profesor Madya dan Timbalan Dekan daripada University of Science Malaya dan pernah menjalankan dan pernah menjalankan seminar kepada lebih daripada 500 pelajar seluruh Malaysia termasuk juga negara Brunei dan Singapura, dan beliau telah menjalankan motivasi selama 22 tahun. Yeah. Alright, selamat datang. Thank you very much for coming. Welcome. Alright, so Dr. Shukri, so we have with us here a lot of schools who are mostly going to face the SPM very, very soon. Yes, yes. So please. Jadi saya nak minta nak advice. Pertama sekali, mana-mana pelajar rasa bimbang, takut, can I do it? Nasihat saya, jika result kamu sekarang ini kurang memuaskan, membimbangkan, terkebelakang, jangan berputus asa. Don't give up. Never give up. Kerana kegagalan hanyalah sementara. Maknanya, result kamu mungkin kurang baik sekarang, tapi you work very hard for the next 5 weeks, insyaAllah, result akan meningkat semula. Because kegagalan bukan kerana jatuh. Ingat, failure is not getting knocked down. Failure is not getting knocked down. Failure is not getting up again. Anda mungkin di bawah sekarang, jatuh, bangun semula dalam 5 minggu ini. Dan bagi anda pula yang senyum, yang relax, it's okay, result aku bagus. Jangan overconfident. Jangan leka. Kerana apa? Kerana kejayaan pun adalah sementara. Maknanya, result kamu bagus sekarang ini, then you tend to relax, nanti takut nanti, result kamu slip down. Orang lain akan potong kamu. So ingat, yang di belakang, jangan kecewa. Di depan, jangan leka. Kita lihat cerita macam kisah singa dan kijang di lembah Serengeti Afrika. Cerita singa dan kijang lembah Serengeti Afrika. Bila singa bangun pagi, soalannya, kijang mana aku nak makan hari ini? Jadi aku kena lari lebih kuat dari kijang. Tidak aku akan mati kebuluran. Kijang pula bila bangun pagi, dia kata, singa mana nak faham aku hari ini? Aku kena lari kuat pada singa. Tidak aku akan mati. So, kijang kena lari kuat, singa kena lari kuat. Kedua-dua untuk survival. Pelajar cemerlang kena study kuat, pelajar lemah study kuat. Kedua-dua untuk tujuan berbeza. Yang cemerlang nak mempertahankan resultnya, yang lemah nak meningkatkan prestasinya. So, ini persoalannya. Do your very best. Sebab pelajar-pelajar, remember this, 33 hari, sekejap saja lagi. Saya nak bawa kamu kepada pelajar, kepada satu kamaran lebih besar. Anda masuk ke sekolah, tahun 1, sekolah rendah bulan Januari 2004, 2004. 6 tahun di sekolah rendah. 6 tahun bermakna 312 minggu. Setahun 52 minggu, kali dengar Januari 2010 sehingga SPM itu akan berada di sekolah selama 252 minggu sekolah tengah. Maknanya by the time anda sit for SPM, anda telah bersekolah selama 564 minggu 564 minggu. Okay. Ini isinya begini, pelajar-pelajar, exam lagi 5 minggu. Bayangkan, bayangkan. Kita buat travelling lah. Daripada Johor ke Ipoh.
andai kata Johor ke Ipoh 564 batu kilometer. Then anda nak sampai lagi 5 kilometer. Nak berhenti, nak relax? No. Push lagi teruk, lagi laju. Ini persoalan. Jadi ini masa nak kena pecut all out. All out. Kalau tidak, your 11 years kat sekolah just down the drain. Because remember in Malaysia, SPM is the most important exam. SPM paling penting. The best SPM, get the best scholarship, go to the best university dan sebagainya. SPM jatuh, masalah besar. Ingat masalah besar. So, dalam 5 minit ni kita pecut. Kita gunakan sepenuh, kita fokus. Pecut ke mana? Fokus. Sepenuh tenaga. Sepenuh masa. Sepenuh fikiran kita hanya pada SPM. Ingat dah dulu waktu bola sepak. Makan bola, tidur bola. Sekarang ni makan SPM, tidur SPM. Maknanya fikiran anda hanya pada exam. Bukan fikir buat boyfriend, girlfriend. Bukan fikir benda-benda lain. Fikir hanya pada exam. That's number one. And then, tenaga anda, the whole energy, fokus hanya pada SPM. Alhamdulillah, next week, somebody will talk about nutrition. Ikuti seri itu. Sebab bantu anda be very very energetic for the exam. Masuk exam hall letih, tak larat, mana boleh. So, it's very important. Energy. Dan saya nak advice, please pelajar-pelajar, study. Memang kena study. Petang-petang, ada exercise lah sikit. Keluar peluk sikit. Because your body needs that. Bila badan cergas, otak cerdas. Badan lemah, otak pun lembab. Ini persoalannya. Jadi pelajar-pelajar, jadi pertama dalam 5 minggu ini, fikiran anda fokus hanya pada SPM. Lupakan yang lain. Yang keduanya, tenaga anda fokus untuk peperiksaan. That's very important. Dan ketiganya, paling penting of all, time. Masa. Masa. Ingat, please, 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 for next 5 weeks, bukan masa lagi nak ber-FB. Tutup akaun FB anda. Please. Kenapa saya kata begitu? There was one student, Nur Hidayah Abdul Rahman, from Sarawak, College Abdullah Sarawak. She got the SPM 2011 10A+. Apa kerahsianya? Katanya, saya tutup akaun FB saya pada awal tahun itu untuk fokus hanya pada SPM. Dia tutup akaun FB pada bulan Januari 2011. Ini bulan Oktober 2014. Lagi 5 minggu. So, number one, please, please, no more Facebook. Simpan. Up to exam. Yang kedua, no more YouTube. Kecuali kalau nak ikut program begini yang ada educational content. Kalau tidak, tak payahlah. No more lah filem-filem Korea tu, bukan masanya sekarang lagi. No more filem-filem dan sebagainya. No more WhatsApp. Kecuali penting, no more WeChat. Maknanya pelajar-pelajar, our time fokus hanya pada SPM. So, saya nak carangkan beginilah. Ambil satu kertas. Buat satu semakan. 4 perkara kena buat. Ask yourself. Apakah perkara-perkara nak kena stop from today? Hentikan terus. Okay, contoh. Write down. Nombor 1, Facebook. Nombor 2, WeChat. Nombor 3, filem Korea dan sebagainya. Write down, list down. Apakah perkara nak kena hentikan terus so that your time, your energy, your mind, your focus 101% SPM. Nombor 2, apakah perkara nak kena dikurangkan? Dikurangkan. Maknanya boleh tapi dikurangkan. Nak telefon kawan boleh hanya yang penting. Nak WhatsApp boleh yang penting saja. Nak YouTube macam program begini boleh. Nak apa dikurangkan? Tidur. Kurangkan ni tidur. Mana ada jalan. Kita kena stay up dan tidur pergi cukup, bukan tidur petak. So number one, apakah perkara nak dihentikan terus? At least for this 5 weeks. Nombor 2, apakah perkara nak kena dikurangkan? Nombor 3, apakah perkara nak diperbanyakkan?
Apa dia? Latih to be. Latihan, latihan, latihan. Apa nak kena buat banyak sekarang? Pertama sekali, latihan soalan peperiksaan. Mari kita bincang. Apa dia peperiksaan? What is examination? Peperiksaan ialah menjawab soalan. Yes. So, pelajar-pelajar nak kena buat latihan menjawab soalan sebanyak yang boleh. Ada tiga komponen soalan itu. Pertama, of course, past year's paper. Seorang pelajar cemerlang, Nik Madiha, SPM 20A, dia beritahu dia buat latihan past year's paper 5 ke 6 tahun yang lepas, 2-3 bulan terakhir. One more student, Kwek Kairan, orang bertakat faham, dapat 16A1, dia buat 10 years past year's paper for the last 2 or 3 months. Nombor 3, Nur Amalina Cik Bakri, sekarang Dr. Nur Amalina, dia dapat dah, dia ijazah dalam medical. Dia juga buat banyak latih to be. Dan kebanyakan top student, most top student akan cari past year's paper, latih, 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 latih. I would suggest, kalau boleh 10 years, kalau tak boleh 5 years. 5 years bermakna 2009, 2010, 2011, 2012, 2013. Dan, one more thing, bila buat latihan past year's paper, always latih ikut masa sebenar. Masa sebenar. Kalau exam sejam setengah, latihan sejam setengah. Exam sejam 50 minit, latihan pun masa begitu. Kenapa? Nak mengelak sindrom cemerlang latihan, kecunang peperiksaan. Apa tu? Okey, okey, relax, relax. Macam ni. Ada orang waktu latih, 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 A, seronok dia. Tapi bila exam, B, C. Tu kenapa? Waktu latihan, paper tu sejam setengah, dia latih 2 jam. So, banyak masa dapat A. Tapi, waktu dalam real exam, dia hanya ada masa sejam. So, that's number one. Past year's paper. Number two. Ada tiga komponen nombor tu. Pertama, soalan latihan yang banyak dijual kat kedai. Latih, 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 latih. Because latihan is the name of the game. Number two, soalan clone. Soalan yang menyerupai soalan SPM. Untuk latihan. Ketiga, soalan ramalan. Untuk latihan, bukan untuk ramalan. These are the papers for you untuk latih, latih, latih dan soalan topikal. So, saya ulang balik. Ada empat macam ni. Soalan latihan, soalan topikal, soalan clone dan soalan ramalan. Bertujuan untuk memperbanyakkan latihan kita. So, sekarang ada dua. Past year's paper dan soalan latihan, clone dan topikal dan soalan ulang kaji. Dan ketiga, paling penting. Lebih penting pada soalan pertama. Agak-agak apa? Yang ketiga ialah soalan percubaan negeri-negeri lain. Kalau anda di Sarawak dapatkan soalan percubaan daripada Sabah, Kelantan, Kedah, Pahang, Perak dan sebagainya. Anda di Johor, soalan latihan from Melaka, Negeri Sembilan, Sarawak, Sabah dan sebagainya. Anda di Kedah, soalan negeri luar pada Kedah. Jadi maknanya pelajar-pelajar dapatkan soalan latihan daripada negeri-negeri luar pada negeri anda. Pada saya lah pelajar-pelajar, soalan latihan lebih penting daripada soalan past year's paper. Kenapa agaknya? Okey, bagi kita bincang sikit. Siapa buat soalan latihan? Yes, guru pakar yang dilantik oleh Jabatan Pelajaran tiap-tiap negeri. Kita ambil contoh paper biologi. Yes, sebagai contoh. Jabatan Pelajaran Negeri akan mengambil, akan memilih the best biology teachers from the state. A group of them, satu kumpulan, mereka akan buat soalan dan mereka akan buat soalan yang mereka jangka akan keluar tahun ini dalam SPM. Maknanya, secara tak langsung, ia seolah-olah soalan ramalan dibuat oleh guru pakar. Bayangkan. Again on biology. Katakan anda sekarang di Kelantan. Anda ada soalan ramalan biologi from negeri Terengganu, Johor,
Pahang, Kedah, Sarawak, Perlis, Penang, 7 negeri. Di setiap 7 negeri dapat soalan biologi dibuat oleh guru-guru pakar ke 7-7 negeri itu. Saya percaya banyak soalan itu overlap sama. Dan I am very sure sebagian besar soalan sebenar SPM itu ada kat situ. Cuma kita tak tahu which one. Memang takkan tahu. Jadi pelajar-pelajar dengan bantuan guru-guru anda, dengan bantuan kawan-kawan anda di luar negeri anda, get as much as possible soalan-soalan itu. Jadi ini bermakna 3 perkara. Latih. Pertama, soalan latihan, passage paper. Kedua, soalan ulang kaji, soalan topikal, soalan ramalan. Dan ketiganya, soalan-soalan percubaan negeri lain. Dan bila latih, always latih ikut masa sebenar. Nak mengelak sindrom kecundang peperiksaan cemerlang latihan. Jadi latihan is the name of the game. Saya nak buat ke David Beckham. Beckham pula tiba-tiba. Seorang penulis mengkaji, namanya Matthew Syed, dalam bukunya Bounce. Dia mengkaji kejayaan world champion. Dia merumuskan bahawa semua world champion bukan champion sebab mereka berlatih. Itu persoalannya. Orang tanya Beckham, Beckham, what's your secret? Jawapannya, practice. Katanya, saya terjemahkan kepada Beckham, kalau anda nak berjaya, anda nak kena berlatih dan kemudian berlatih lagi dengan banyak. The world basketball icon. Orang tanya dia, kenapa macam berlatih? Waktu dia tengah puncak, kau boleh sekiranya, dia berlatih 10 jam satu hari. 10 hour a day, bukan a week, not a month. Mark Spitz, dia adalah juara renang dunia 15 years ago. Dapat 7 rekod dunia, 7 pingat emas. Orang tanya dia, berapa jam kamu berlatih? Kata Mark Spitz, saya berlatih 8 jam sehari dalam air selama 4 tahun. 8 jam in the water for 4 years under SPM lagi 5 minggu. Takkan 2 jam study, takkan 3 jam, takkan mesti lebih. So my suggestion, pelajar-pelajar, lagi ada peluang, study. Inilah peluang anda untuk menghadapi exam yang paling penting in Malaysia, SPM. Tapi ada orang kata, doktor, saya malas lah, boring, letih lah. Yes, saya faham. Itu sebab tak ada matlamat tuan kali. Kalau ada matlamat, tak timbul masalah itu. Baik, betul, memang betul. Dia begini ya, pelajar-pelajar ya. Satu prinsip. Yang seronok, tak penting. Yang penting, tak seronok. Apa seronok? Tengok TV seronok, tak penting. Ber-FB seronok, tak penting. Telefon girlfriend seronok, tak penting. Tidur petang seronok, tak penting. Semua yang seronok, lazimnya tak penting. Tapi seronok. Yang penting tak seronok, apa pula tu? Latih 2B. Penting sangat, tapi boring. Buat homework, cukup penting, juga boring. Buat latihan soalan perasaan, cukup penting, boring. Semua yang penting, boring. So, how do you solve this dilemma? Macam mana caranya? Yang seronok tak penting, yang penting tak seronok. So bagaimana nak buat yang penting jadi seronok? Kita ikut formula Muhammad Ali, the world boxing icon. Muhammad Ali adalah 3 kali world champion dalam tinju. Anda mungkin tak kenal, tapi dia jadi juara waktu saya sekolah macam anda. Dia dinobatkan sebagai oleh Sports Illustrated, Sportsman of the Century. Okey, ceritanya begini. Muhammad Ali, 3 kali world champion. Dia ada seorang trainer yang bernama Angelo Dundee.
So one day, Dandi bila dia pergi train, dia bawa anak dia bila ada masalah apa. Bila cuti sekolah, hujung minggu, anak ikut dia. Kata anaknya, ayah, Muhammad Ali tu rajin berlatih. Berlatih. Lebih kuat pada orang lain. Rehat lebih pendek. Berlatih lebih lama. Dan datang lebih awal. Ayah, dia tanya bapaknya. Seronok ke berlatih? Kata Dandi. Tanya sendiri. Dia pun tanya Muhammad Ali. Abang, let me ask you one question. Seronok ke berlatih? Abang ni berlatih. Now, listen to Ali's response. Kata Ali, I hate training. Aku benci berlatih. Tapi, aku beritahu diri aku. I hated training. But I told myself, Ali, sabar. Berlatihlah walaupun tak suka. Berlatih. Biar seksa sekarang. Kerana satu hari nanti, kau kejut sebagai juara sepanjang hayatmu. The winner's answer. Saya ulang. Aku benci berlatih. Tapi aku beritahu diri aku. Ali, sabar. Berlatih. Biarlah seksa sekarang. Kerana satu hari nanti, kau kejut sebagai juara sepanjang hayatmu. Apa pengajarannya? Pengajarannya pelajar-pelajar. Aku benci belajar. Sebab apa? Tak seronok. Sebab apa? Boring. Lebih seronok keluar jalan-jalan. Lebih seronok buat benda lain. So, tell yourself. Tapi, aku latih. Aku belajar juga. Aku nak kena sabar. Bila seksa 5 minggu. Because, keluar result tu depan, I become top student. And go to the university yang saya nak. Itu persoalannya. Apa rahsianya? Paksa bukan mandi. Paksa diri bukan manja diri. Ini persoalannya pelajar-pelajar. Jadi insyaAllah if you focus on that, tak ada masalah. So latih. Because 5 minggu nak buat satu lagi temu juga. Orang tanya Bill Gates. Kenal Bill Gates? Tentulah kenal. Larry King ask Bill Gates. Bill Gates, what's your secret? Apa rahsia anda berjaya dengan hebat sekali? Kata Bill Gates, saya dilahirkan pada masa tertentu, saya bernasib baik. Maknanya, waktu dia membesar, waktu komputer baru nak berkembang. So, dia ambil advantage. He was at the right time, at the right place. That's the first part of the answer. And then, Bill Gates kata, dia tambah lagi, tapi Larry, bila kita kenang balik, banyak orang ketika itu. Cuma, saya ada wawasan. I got the vision of a computer industry. Dia jelaskan pada answer. Dan dia berkata, maknanya, aku lahir time yang betul, aku ada wawasan. Tapi dia kata, tapi fikir-fikir pula, banyak orang lahir time yang sama, juga ada wawasan. Now, the main difference ialah, I took massive and immediate action. Remember, the word is massive and immediate action. Saya ambil tindakan yang besar dan serta-merta. Pelajar, inilah masanya tindakan yang besar dan serta-merta. Yes. Maknanya apa? From today onward, no more benda-benda tak penting. Study paling kurang kalau boleh 5 jam. 5 jam. Tak lama lah 5 jam. Petang 2 jam. Malam 3 jam. Masih boleh relax dan sebagainya. Dan bila study, tolong. Jangan study stress for 3 hours non-stop. Please. Salah. Jangan belajar non-stop for 3 hours. Mesti ada selang-seli. So the best way to study ialah you study for 45 minutes, rehat for 15 minutes. Continue another 45 minutes, rehat lagi. So the best way to study ialah belajar, rehat. Sekejap. Belajar, rehat sekejap. Jangan pula study 15 minit, rehat 2 jam. Bukan jalan itu. Ada orang study setengah jam, rehat 2 hari. Hei, tak boleh. So, saya nak ulang. 15 minit, 45 minit, or 1 hour. Rehat sekejap. Bila rehat, please don't switch on the TV. Because TV yang satu kotak, senang dibuka, sukar ditutup. Ini masalahnya. Dan pergi ambil snack, exercise, minum dan sebagainya. So, if you do this, insyaAllah, you know, walaupun you study lama, tapi fokus. Because banyak orang buat silap.
apa silapnya mereka. Mereka belajar, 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 terangguk-angguk, belajar lagi, belajar lagi. In the end, absorption tu sikit sangat. Tak masuk pun. So they waste their time. Sebab itulah ada pelajar kita lihat, that student lah, tak tahulah, dia study. Tapi dapat C's and B's. Only the other guy study relax. Tapi all A's. Ini rahsianya. Rahsianya study mesti full concentration. Bukan study, study, study tanpa konsentrasi. That's number one. Number two, people ask me, bilakah masa terbaik belajar? The best time to study. What's your answer? Ada orang kata awal pagi. Betul? I'm not sure. Listen, pelajar-pelajar. Manusia dilahirkan berbeza-beza. Ada yang suka belajar awal pagi. Ada yang tak suka. Some prefer to stay late at night. Setengah petang-petang. So maknanya, the best time to study ialah individual choice. Saya sendiri suka berjaga hingga pukul 1 pagi, 2 pagi. Ada orang suka bangun 4 pagi. Pilih masa yang selesa dengan anda. Yang pentingnya dua perkara. Masa anda pilih awal pagi ke, tengah malam ke, pastikan dua perkara berlaku. Pertama, the time of your choice, you can give full concentration. Ini bermakna anda duduk study pukul 1 pagi. Nak ikut kawan bangun awal pagi, tak boleh. Anda akan bangun tidur. Bangun tidur, bangun tidur. So, bangun untuk berjaga untuk study. So, number one, the time of your choice, you can really give full concentration. Number two, jangan pula setelah study kuat, besok ke kelas, tidur dalam kelas. Nah, itu kesilapan yang besar sekali. Very, very important to remember that. Jadi, study, rehat, study, rehat. And bila nak study, it's up to you. Dan bila kita study, kita letih sangat, berhenti, ambil take deep breath, relax, study balik. Don't force yourself. Sebab forcing yourself, waktu letih, tak boleh. Bila kadang-kadang kita boleh study, badan kita berhentak. Badan berkata, study, apa kan? Otak berkata, study. Badan berkata, aku tak larat. Study juga, akan tidur. So, mesti ada, rehat, study. Rehat, study. Then, boleh study lama. Dan please, dan ramai orang study dengan muzik kan? Study ada muzik. Let me ask you one important question. Will music industry disappear after SPM? Ada lagi tak muzik after SPM? Tak ada. No more. Ada lagi. Dia takkan disappear. Sekarang ni fokus. Bayangkan, you study, listen to your favorite song, lagu minat kamu, contoh. Lagu kumpulan waris, lagu apa tu, duit dia bertingkat tingkat, tingkat tingkat, tingkat tingkat. Anda study, anda pun begitu juga. Mana boleh, because your mind cannot concentrate. So study, study. Lepas tu dengar muzik, dengarlah muzik. Jangan campur adukkan. Kalau anda dengar muzik juga, dua syarat. Syarat pertama, listen to baroque music. Bukan B-E-R-O-K, bukan. B-A-R-O-Q-U-E. Baroque music itulah muzik yang bila kita dengar, kita banyak degupan jantung, beat pada 60 beat 1 minit. Kita rasa tahap alpha, relax, tapi susah dapat. So, I would suggest dengan muzik macam Kenny G. Bukan contoh. A slow and soft instrumental, tanpa lirik, tanpa vokal. Tapi sound kena rendah. So, maknanya muzik, soundnya kena rendah. Muzik tu kena relax, bukan muzik laju. Itu buat kita punya heartbeat ke tahap yang lebih laju, which is not good buat study. Kita nak relax. Jadi boleh. Satu lagi, yeah. Please jangan dengar muzik yang ada vocal, because you tend to choose the music of your choice, which you like. You tend to sing along with the singer. Then study tak ada konsentrasi, no absorption. So if you can focus on this, I think you're on the right way to success. Alright, very good. So, harap-harap anda dapat a few tips ni yang saya dengar tu. Ha, jangan manja diri tetapi kena paksa diri. Sekarang ada 5 minggu je sampai SPM. Lepas tu dah boleh relax. So, just try your best now. And then, individual choice, study time. Yes, then. Yes, ha. Yes.
So jangan kata, oh orang kata awal pagi study good time, so you must study awal pagi, tapi bangun nak tidur. Yeah. So we have a few questions here. Dah ada line daripada SMK Seri Pekan. SMK Seri Pekan has a question. Yeah, do we have SMK Seri Pekan on? Alright, sambil tunggu Seri Pekan, ada soalan daripada viewer actually. Dia tanya, cikgu saya mengadakan peperiksaan sejarah, katakanlah. Saya sedang menjawab soalan sejarah dan tiba-tiba terlupa jawapan. Apakah patut saya lakukan masa tu? Masa exam, okay, okay. Good question. Lazimnya sejarah ke, bio ke, geografi ke, any subject for that matter, tengah-tengah study, tengah-tengah jawab, blank. Don't force yourself. Don't force yourself. Lagi kita paksa, lagi tak dapat. The best thing, tarik nafas. Relax. Jadi, itu satu. Tarik nafas, relax, dan insyaAllah dia akan datang balik. Dan bagi, spesifik bagi pelajar beragama Islam, anda boleh bersolawat. Astagfirullahalazim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Istighfar, solawat, insyaAllah. Tapi slowly, boleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di maknanya, pelajar Muslim ke bukan Muslim, bila lupa, relax diri anda. Don't force yourself. Relax, tarik nafas. InsyaAllah, dapat balik. Itu saja jawapannya. That's the only answer I can give for you kalau hadapi masalah begitu. Thank you. Okay, very good. Harap-harap dapat jawab soalan daripada viewer kita. Kita ada 20 orang penonton actually yang tak ada berada dalam video call ni, but they are watching us live. Okay. Yeah, so up next we have SMK Sematan. Sarawak. Yeah. SMK Sematan, yeah. Hello? Yeah. Macam mana nak jimat masa semasa tengah ujian? Macam mana? Okey. Dia pertama objektif. Objektif, my first answer. Okey, ada tiga peringkat jawapan. Teringat pada soalan. Soalan susah, senang, sederhana susah. Yes, number one. Okay. Contoh soalan susah. Contoh soalan senang. Di mana letaknya Kuala Lumpur? Ya Allah, senang sangat. A. Zekor Surah Bakiyah. B. Afrika Selatan. C. Pulau Maldif. D. Malaysia. We know the answer automatically. Itu senang. Contoh sajalah. Soalan susah. Berapa helai rambut kan Dr. Syukri ada kat atas kepala? 2,586. Atau itu soalan tu impossible to answer. Saya pun tak tahu. Contoh. Yang ketiga, sederhana susah. Kita nampak jawapan A, B, C, D. We know that A is wrong, B is wrong. But we're not sure. C or D. Itu sederhana susah. Okay, so jawapannya, mula-mula buat yang senang dulu, buat yang senang dulu. Bila jumpa soalan yang sederhana susah, jangan buat. Letak question mark. Jumpa soalan yang senang, yang susah, jangan buat. Pangkah. Saya bagi contoh. Katakan soalan 1, 2, 3, 4, 5, senang. Buat dulu. Soalan yang keenam, sederhana susah. Jangan buat, just tanda question mark sebelah tu. 7, 8, 9, 10. Soalan 11, tak tahu jawab. Pangkah. Buat begitu throughout the 40 question dalam objektif. That's number one. And then, selesai habis semua yang senang, buat yang sederhana susah. Okay. Guna kaedah buang dan buang. Apa makna buang dan buang? Maknanya, kita kan soalan tu ada empat. Soalan tu ada memang ada empat jawapan. A, B, C, D. We know that number one is wrong. Cancel, buang. Number two is wrong, buang. Then kita fikir hanya antara tiga, C dan D. Ada orang, dia tak buang. Dia tengok A, B, C, D. A, B, C, D. Itu maknanya dia menyusahkan dia lagi. Dan ketiganya, yang tak boleh buat, memang tak boleh buat, tu saya buatlah.
Jadi jawapan saya, nak menjimatkan masa, manage yourself dengan bijaksana, menjawab soalan senang dengan cepat. I repeat. Uruskan diri anda dengan senang, urukan diri anda menjawab dengan cepat soalan senang. So that baki masa ada untuk soalan yang sederhana susah. It is the best answer to question. Because anda tak boleh dapat masa lebih. Impossible. Sejam-sejam lah. Boleh? Thank you. Alright, harap dapat membantu SMK Sematan. Thank you for very good question. Kita ada 22 buah sekolah yang menonton. Sila bagikan soalan anda dalam event page ataupun menggunakan Q&A app kalau anda ada soalan kepada penonton. So, sebelum kita pergi kepada sekolah Sultan Badilshah yang Sri Pekan tadi yang tak dapat dengar volume dia. So, dia tanya, kami telah membuat persediaan awal seperti buat banyak latihan macam yang Dr. Syukri syarikat, tapi macam mana nak tambahkan keyakinan diri supaya boleh ambil exam? Okay, thank you very much. Good question. Tambah keyakinan diri. Dia jangan fikir masalah gagal. Tell yourself, I've done my very best. I work very hard. What I should do, I have done it. Apa saya kena buat, saya dah buat lah. Jangan duk fikir, cukup ke? Dapat A ke? Tak dapat A ke? Don't ask question yang membuat kamu meragui diri kamu. Never ask doubting question. Tell yourself, we have done my very best. So the best thing, just do it. Buat kita ni memanglah. Jadi maknanya, your friend, kawan anda, kawan yang membantu, bukan membantut. Yang membina, bukan membinasa. Makna apa? Get a friend yang positif. Bila kawan positif, bila kamu rasa down sikit, dia akan datang, don't worry. You can do it. Apa gitu. Kalau kawan yang negatif, memanglah kau teruk, aku pun teruk, okay, tak boleh lah. Jadi maknanya, pelajar-pelajar, kalau rasa bimbang, rasa takut, dapat kawan yang positif, minta tolong kawan dan jumpa dengan cikgu. InsyaAllah, you can do. Kalau tidak, duk fikir, boleh ke, tak boleh ke. Sampai bila pun tak ada jawapan sebab belum berlaku lagi. Okay. Thank you. Yeah. Alright, keep telling yourself positive thoughts lebih baik daripada tanya benda-benda yang tak sampai lagi, yang tak boleh dijawab lagi kan? Alright, up next kita ada sekolah Sultan Badilshah. Assalamualaikum Sultan Badilshah. Hello. Do we have SMK Sultan Badilshah? I've been to that school. Oh, is it? Hello, everybody. Yes, you have a question? Yes. Yeah. Saya nak tanya doktor, adakah kopi sesuai untuk pelajar untuk menghilangkan rasa penat sebab balik sekolah dalam pukul 5 dan selalunya kita study malam dan sangat-sangat letih. So saya nak tahu sama ada kopi sesuai atau tidak untuk pelajar. Terima kasih. Kopi? I think this question is reserved for next week. Bukan saya bukan pakar bidang makanan. So kalau saya jawab pun mungkin jawapan a layman answer. No, yang tu super answer. Okay. You ask me, I like coffee, I drink a lot of coffee. But for your age, I'm not sure. So I will prefer not to answer that question now because I think wait for next week. Whether coffee is good, yeah, ada kismis bagus ke tak? Join session on Wednesday, 8th of October. Sign up for the session so that you can talk to our nutritionist and tanya diorang, betul ke tak? Kopi ni okey ke tak kalau nak minum? Alright. So, we also have question. Bagaimana nak menangani stress exam sesi pagi dengan exam sesi petang? Sesi petang after lunch. I think after lunch, I feel very heavy. Dah nak tidur, all this. Macam mana? Stress lah. The very first thing, don't use the word stress. Okay. Please. You know why? My experience. Ini 25 years ago, when I was a lecturer kat USM, I conduct a seminar. I still remember, vividly, seorang pelajar bernama Nur Hayati. Dia tanya, doktor, saya ni tiap kali tiga saya stres. Kawan saya tu nampak relax, saya tengok dia, saya lagi stres. Dia tak stres pun, saya stres. So bila bangun pagi, stres.
in her question, they use the word stress about 15 times. Pakai tenoriati, masalah kamu satu saja. Kamu suka sangat word stress tu. Get rid from your mind the word stress. You know why? Words convey pictures. Saya beri contoh. Jangan stress. You akan nampak stress. Jangan tak ada word, tak ada meaning dalam perkataan. Jangan nampak gambar Tuan Dr. Mazir. See? Nampak sekarang. Semua nampak. Kenapa? Sebab jangan tak ada meaning. So, please don't use the word stress. Now, what should we use the word? Okay, begini. Tell yourself, aku ini nak tenang diri, nak relax, nak fokus pada perasaan. InsyaAllah, I can do that. So, always use positive words. Tenang diri. Kata nama kamu, Syukri. Syukri, relax Syukri, tenang diri Syukri. You can do it, I know. Tenangkan fikiran, study, focus. You can do it. Kuat, bertenaga. Ni kita sekarang guna apa? Syukri, kau ni stress lah. Kenapa stress Syukri? Dah seletih pula tu. So, my answer, ubah dia punya kita vocabulary. Ubah from perkataan negatif kepada perkataan positif. That's the best answer. That's number one. Number two, kawan kamu. Ubah juga dia punya wording, dia punya perkataan. Kadang kawan kamu buat, hey, kau tak stress ke? Mula stress. Sebagai contoh, kita tengah study jam 12 tengah malam. Datang kawan. Hey, kau tak takut ke? Hantu. Kita mula fikir. So the best thing, get rid of those istilah yang mengganggu kita, yang mengacau kita. So please, don't use that word again, okay? Apa perkataan tu? Saya dah lupa. Okay, alright, hope that's help. So, kita ada sekolah Pondok Upeh. Pondok Upeh ada soalan untuk Balik Pulau. Is it Balik Pulau? Yeah. Yes, okay. I've been there. Alright, sekolah Pondok Upeh. Do you have a question? Okay, sambil tunggu tu. So, we also have SMKA Tun Said selepas ni. So, please be ready. Unmute your mic. Sambil kita tunggu sekolah Pondok Upeh. Okay, ada penonton yang tanya. So, tadi Dr. Syukri kata buat lebih kepada soalan latihan 2B. Yeah. Tapi, nak tanya juga. Adakah perlu fokus pada soalan latihan 2B ataupun sempat lagi nak baca konsep yang mana kena? Nak baca revision notes? Okay. Let me answer this way. Bagaimana kita nak tangani masalah subjek kita lemah? Barangkali begitu. Bermana ada konsep tak difahami lagi. Yes, betul. Okay. So, how do we solve a problem, a subjek yang kita lemah dalam masa 5 minggu? Okay, there's an answer. To answer question June to indirectly. Kita ambil ADMES. ADMES. Kenapa ADMES? Janganlah contoh lainlah. Okay, just contoh saja. Katakan, kata orang kata, saya lemah ADMES. Saya lemah ADMES. Anda bukan lemah ADMES. Anda lemah tajuk tertentu dalam ADMES. Katakan anda lemah. Index and trigonometry. Contoh saja. So the first thing, write down tajuk mana kamu lemah. And then dalam tajuk tu ada konsep, ada perkara yang tak difahami. Okay. Then, katakan, you tell yourself, okay. Ada tiga tajuk saya sebut tadi. Tajuk pertama, probability. Hari ini ialah 1 Oktober. Saya nak fokus tajuk ini 1 hingga 5 Oktober. For next 5 days, in ADMES, you focus on tajuk probability. Termasuk konsepnya dan sebagainya. Okay. And then, di samping buat latihan kita yang saya cerangkan buat tadi. Itu kena buat. Daripada 6 Oktober hingga 10 Oktober, buat pula tajuk trigonometri. Daripada 10 hingga 15, buat tajuk indeks. Maknanya, di samping kita buat latihan 2B, kita juga memang kena buat konsep-konsep yang kita kurang faham. Bila kita kurang faham konsep, latihan 2B tak akan dapat markah penuh. Because we can't answer the question. Bila kita kuasai konsep, latihan 2B dapat kita buat. Jangan pula hanya buat latihan 2B setelah semua konsep dikuasai. Then, bila habis semua konsep, tak ada masalah latihan 2B. Buat serentak.
Itulah jawapannya, Jun. Yeah, yeah. Okay. Thank you very much. Very good help. So, rasa sambil-sambil buat latihan tu, kalau tak sure, lepas dah jawab semua, then check back answer lah kan. Yes, baca yes. balik konsep. Yeah. Yes. So, very good way. So, you have to do. Say. Mau mic, video lagi cikgu? Cakap siapa cikgu? I think so, yeah. Yes, hello. Hi. Kota Belud. Hello, Kota Belud. Hello, Asam. Yeah, we can hear you, Tun Said. Yeah, do you have a question for Dr. Shukri? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, saya ada beberapa soalan lah. Yang pertama, bagaimana cara untuk menghilangkan daripada gangguan-gangguan yang boleh menghilangkan fokus dalam pembelajaran? Gangguan apa tu? Begitu, gangguan apa? Macam gangguan daripada rakan sebaya atau mungkin persekitaran dia macam ya, macam rosak-rosak sikit kan. Dia macam okay lah, faktor persekitaran rakan sebaya. Okay. Okay. Yang kedua? Soalan kedua? Second question. Kadang-kadang saya rasa terlalu letih kerana terlalu belajar. Macam mana mengatasi masalah ni? Sekali lagi, saya terasa apa? Kadang-kadang kita biasalah pelajar kan letih, selalu yeah. belajar. Okay, macam mana mengatasi supaya kita ni sentiasa ada tenaga lah, macam okay. ada tenaga untuk belajar. Boleh. Ada semangat lah. Yeah. Okay, next. okay lah, kalau belajar asrama lah selalu kan, kalau kita belajar sampai jam dalam 2-3 pagi gitu, bolehkah untuk orang waktu persekolahan? Okey, dah cukup satu. Masa tak banyak dah. Alright. Okey, jawapan yang pertama, gangguan kawan. Saya percaya hari ini di SMKA Tun Said di Kota Belud, saya dah pergi 2 bulan lepas, kesemua pelajar Form 5 ada kat situ. Is that right? Kalau semua ada kat situ, tolong dengar semua pelajar. Semua nak ambil exam. No more kacau-kacau. Bantu-membantu satu sama lain. Bukan bantut-membantut. So my answer is that, since all of you are there, bantu-membantu. That's number one. Dan janganlah cari kawan orang luar. Kamu nak ambil SPM, kawan kamu dah fail SPM. Salah kawan tu. Memang dia punya minat, ajak kamu buang masa. Bermakna, pick right friend. Jadi jawapan yang pertama ialah, kawan-kawan semua kat situ dan di sekolah lain juga, sama-sama fokus hanya pada exam. Jangan cari kawan yang tidak ada exam. Our focus is on the exam. That's number one. Number two, letih. Saya sebut dah tadi. Belajar for 1 hour, 101% concentration, rehat. Rehat. Belajar, rehat. That's number one. Number two, petang-petang. Cari masa walaupun setengah jam. Keluar peluh, pergi bermain. Bila kita buat begitu, kita lebih bertenaga nak belajar pada malam tu. That's very, very important. Okay? Jangan belajar. Terangguk-angguk belajar juga. In the end, belajar lama. Ada quantity, tak ada quality. Maksudnya, masa belajar cukup lama, quality belajar tak ada. Absorption tu rendah sangat. Ini masalahnya. Nombor tiga, semangat. Tak ada semangat lagi ke 50 ringgit? Tak ada semangat lagi 5 minggu. Kacau ni. Kalau tak ada juga, ask yourself one question. Ask yourself, aku nak ke mana selepas ini? Nak ke universiti mana selepas ini? Katakan aku di Sabah, aku nak ke USM. Katakan contoh. Masuk Google Image, type campus USM, ambil gambar USM, print cantik, letakkan dinding. Tengok everyday. Ini tempat aku nak pergi tahun depan. Aku nak ke overseas, nak ke katakan UK, nak ke University Liverpool. Contoh, masuk Google Image, type Liverpool University, ambil gambar, cetak, print, letak. Ini tempat aku tahun depan. Ataupun tengok gambar apa, orang berjaya, orang terima ijazah. Kita kena nampak gambar-gambar yang bersikap positif. Inilah antaranya. Jadi sebab itulah saya tekankan tadi, kawan penting. Kawan bagi semangat.
Bukan kawan yang menjatuhkan semangat, mematahkan semangat. Get the right friend, please. Dan soalan yang ketiga, belajar 2 hingga 3 pagi. Boleh tak boleh? Ya, macam ni lah pelajar-pelajar. Dua syarat. I told it already just now. Number one, pilih masa yang anda betul-betul boleh konsentrasi. Kalau boleh, teruskan. Tak boleh, jangan. Number two, jangan pula kerana berjaga hingga 2 pagi di kelas mengantuk. Jadi, kalau anda boleh belajar jam berapa pun, boleh konsentrasi, besoknya tak mengantuk ke sekolah, carry on. Dua syarat itu. Sebab saya tak boleh kata jam itu sebab manusia ini berbeza-beza. Okay, thank you. Yes, betul. Alright, so up next kita ada daripada sekolah SMK Mengkarak. Gimana untuk Mengkarak? Hello. Assalamualaikum. Salam. Saya nak tanya macam mana nak jawab soalan kebat. Jawab? Soalan? Kebat. Soalan aras tinggi. Okay. Itu bukan bidang saya, saya tidak jawab sama itu. Let me jumpa terus terang. To ask that to your subject teacher. Guru pakai. Saya bukan pakai mata pelajaran. Kalau saya jawab, saya berpura-pura pandai saja. Okay. Sorry, alright. So, mungkin Dr. Syukri bukan orang yang sesuai untuk tanyakan soalan kemahiran aras tinggi. Tetapi kita ada guru cemerlang pada 2 minggu akan datang, pada 13 hari bulan sampai 16 hari bulan. Okay. Guru-guru cemerlang daripada Kuala Lumpur untuk bidang BM, English, Maths and Sejarah. So if you have any question, especially tentang soalan kebat, yeah, maybe you should come and sign up, register with us and join us untuk menanyakan soalan anda kepada guru cemerlang. I'm sure they can help you. Alright, SMK Sematang ada soalan, tapi sebelum tu, ada soalan daripada penonton. Okay, menanyakan pada hari sebelum SPM, apa yang perlu dibuat? Okay. Malam tu tidur kena cukup. Please, besok exam pukul 8, in fact sepatutnya Jun, dia kena tidur 5-6 hari sebelum tidur bagi cukup. Nak jaga bioresep. Bukan sehari sebelum. Patut kata, exam bermula 3 Oktober. Kan? 3 November. Sepatutnya paling-paling kurang from 1 November tidur cukup. Tidur jam 11 malam contohnya. Janganlah 1 November tidur 2 pagi, 2 pagi. Besok exam tidur 10 pagi. Tak boleh sebab dia ganggu kitanya bioresep. So number 1, tidur cukup. Number 2, pagi exam tu di luar dewan tu relax cukup. Bawa buku nota, tak jangan bawa buku teks. Kamu exam pukul 8, datang 7.30, bukan ada masa nak baca buku teks. The most, the yang you can do, bawa nota, scan through the notes. Ataupun tak relax saja. Yes, number 2. Number 3, no discussion di luar dewan. Tak boleh bincang. Kenapa tak boleh? Bila kita bincang, kata kita ambil contoh tertentu. Sifat-sifat sebatian tak unik. Contoh. Kita fikir, bukan macam tu lah. Habis macam mana? Otak kita mula serabut. Elak munculnya kekacauan otak ketika itu. Elak perbincangan. Sekadar scan nota, relax, cukup. Jadi itu jawapannya. Jadi soalannya tadi kata Juan, sebelum exam, malam tu tidur pergi cukup. Kalau tidur pukul 2 pagi, exam pukul 8, satu kesilapan yang cukup besar. Please, please, please. Elak tidur lewat. Boleh. Okay, thank you. Alright, so kita ada satu lagi soalan. Oh, dua lagi soalan. I think sekolah Mengkarak ada soalan. Okay. SMK Semat, are we going for SMK Sematan? Hello. Datang. Macam mana nak faham tak dengan mudah? SMK Mengkarak, go ahead. SMK Mengkarak.
Hello, Assalamualaikum. Saya nak tanya macam mana nak hafal fakta dengan mudah? Okay, okay, okay. Thank you. Itu soalan on memory tu. Memory. Ada beberapa perkara. Okay. Dia ada mnemonics. Mnemonic. Mnemonic ni kalau nak jawab tu takes time. Dia ada mnemonic. Mnemonic, akronim, acrostic, bunyi sakan dan sebagainya. Okay. Nah, memudahkan cerita. Memudahkan cerita masa terbatas. Katakan fakta sejarah. Kamu ada 100 tarikh sejarah. Contoh. 100 dates and event to be remembered. Ambil satu buku kecil, notebook, catat all those fakta. Katakan satu muka surat ada 5 fakta. Bermakna you need 20 pages untuk 100 fakta. That's number one. Saya nak ulang. Catat semua fakta yang pendek-pendek dalam satu buku kecil. Bawa buku tu ke mana saya bawa buku itu? Masuk dalam poket. Ada lapang, baca. Ada lapang, baca. Ada lapang, baca. Maknanya, belajarlah di mana saja, bila masa saja, asal ada kelapangan. Contoh, guru masuk kelas lewat. Instead kita bersemak, keluarkan nota. Buat quiz dengan kawan. Okey. Keluar rehat, tengah duduk botol kat kantin. Instead of bersemak, tanya nota. Biar orang cakap apa, biarkan. Biarlah. Kita ni sibuk sangat. Nanti orang kata, biarlah. No problem. Balik nak tunggu bas. Sementara bas datang, keluarkan fakta. Bermakna di mana saja, anywhere, anytime, baca. Bayangkan kamu ada 100 tarikh sejarah. Satu hari kamu hafal 3. 10 hari 30. 33 hari 99. Just nice one. So jangan kamu takut, don't be overwhelmed by those many facts that you have. Itu antara caranya. Di samping kita buat kaedah mnemonik yang tak sesuai nak cerangkan ni sebab it takes time. Okay. Buku kecil, quiz dengan kawan. Betul. So sambil-sambil buat latih 2B, baca konsep, buatkan nota-nota kecil and then quiz with your friends. Yeah, very good way. Study group is actually a very good way. Kita juga ada last one, last question from SMK Sematan. Hello. Hi. Hello. Hello. Nak tanya macam mana nak fokus subjek yang kita tidak minat pada waktu-waktu terakhir. Okey. Contoh kamu tak minat subjek A, don't sebut subjek mana. Nanti guru tu tak sedap pula. Tak minat subjek A. Lah masalahnya kamu tak minat subjek A, kawan kamu tak minat subjek A. So kamu dengan kawan kamu asyik mengata subjek A. Tak best lah, boring lah, ya yeah, betul lah. Ini masalahnya. Kalau kamu tak minat subjek A, cari kawan yang minat subjek A. Kau ni minat subjek A, kenapa ni? Cerita sikit. Dia akan cerita pada kamu. Oh subjek ini, baginya, baginya. Kamu seronok. Number one. Number two, tanya cikgu tu. Cikgu mengajar subjek ini, belajar subjek ini kat universiti, bertahun-tahun lamanya, apa ada subjek cikgu? Kenapa special tanya cikgu? Tell me something about subjek. Cikgu kan, oh subjek ni memang best. Dia mula buka silat. Nak beritahu hebatnya subjek. Jawapan saya, tanya orang yang minat subjek itu. Jangan tanya orang yang tak suka. Lagi tak suka kamu subjek itu. Dan, mau tak mau, suka tak suka, at least 45 week, paksa diri. Saja saya itu, walaupun kamu tak suka. Lepas SPM, habis. Sekejap saja. Ingat kata Mama Ali, paksa diri. Okay. Hopefully that answers your question. Does it? SMK Sematan, alright. Okay. So, kita dah sampai kepada penghujung sesi. So, sebelum kita berakhir, nak tanyakan kepada Dr. Shukri, any last words, okay. Last advice kepada candidate SPM kita? Pertama tadi, advice Bill Gates. Buat satu benda itu immediately dan besar. Bermakna lepas ini, start to study very, really very hard and immediately. Jangan tunggu besok. Malam ni juga, petang juga. That's number one. Number two. Okay, bila kamu bangun pagi besok, ask yourself two question. Aku nak jadi orang macam dulu ke orang lebih hebat daripada sekarang? Aku nak ikut mimpi lama ke nak mengukir mimpi baru? You ask, you answer the question.
Kalau nak ikut mimpi lama juga, bye-bye. I don't think you can go anywhere. Nak mimpi baru, yes. Work very hard for next 5 week. InsyaAllah. See you di puncak kejayaan. Thank you. Alright. Thank you very much for joining us. Kepada semua sekolah yang menonton juga, terima kasih kerana menemani kita dalam sesi ini. Alright, so sila berikan maklum balas anda. Adakah Dr. Syukri memberikan nasihat yang cukup baik untuk anda? Sila berikan maklum balas supaya kita boleh membuat lagi sesi macam ni untuk masa depan. So please give us your feedback through the link bit.ly/fccreflection. If you have a computer near you, please open up a new tab, go to link bit.ly/fccreflection untuk berikan maklum balas, give us your feedback so that we can also improve for our future sessions. Dan kita akan ada sesi pada minggu depan untuk nutrisi, kesihatan and also study tips daripada pelajar-pelajar yang pernah mendapat 13A, full A's, dan kita ada juga guru cemerlang untuk bahasa Melayu, English, Maths and also sejarah. So sekiranya anda berminat untuk join kita dalam sesi akan datang, please go and check it out at frogasia.com/frogcc. Kita akan jumpa lagi pada minggu depan. Thank you very much. Bye.